Cadangan mewajibkan menteri dan juga timbalan menteri mengisytiharkan harta kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan juga sebagai indeks prestasi utama KPI mereka dapat wujudkan suasana Malaysia bersih daripada gejala rasuah. Selain itu, menurut Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Sri Rina Harun, tindakan itu dapat menghindari mereka daripada mengulangi kesilapan yang dilakukan kerajaan terdahulu. Jelasnya, ahli parlimen termasuk daripada blok pembangkang juga dikendaki mengisytiharkan harta masing-masing. Beliau sebelum itu menghadiri majlis penyampaian cenderahati sempena sambutan Hari Guru di Ibu Negara.